Hai semua, so untuk video kali ini kita akan tengok rotation of rigid body but we will focus on 8.2 equilibrium of a uniform rigid body so under this topic we will look at torque dan juga kita nak solve problems related to equilibrium of a rigid body tadi Okay, what is torque? So torque dia punya simbol adalah tau. Ha, so uh, ini adalah Greek letter tau lah ha, kita tulis dia macam tu. Uh, so torque adalah tau simbolnya. And what is torque? Torque is the product of a force and its perpendicular distance from the line of action. So ada banyak ni. So produk ni maksud dia adalah hasil darab lah. Ha, hasil darab di antara kita punya force dan juga perpendicular distance R okay, from the line of action. Okay, line of action tu uh, from the line of action di mana kita letak force tadi lah. Okay, uh, to the point which is rotation exists. Okay, so kita masih lagi rigid body yang rotate. Okay, contoh. Uh, Madam ada Disney, ni ha, So ini disk kita So ini contohnya axis of rotation ha, Ini kita panggil axis of rotation ha, Contoh kita apply force dekat sini ha, Kita tolak dia ke atas sana ha, So dia akan berpu berpusing lah ha, okay, Dia akan rotate ha, So top tu apa? Top adalah antara product between F ni Dan juga perpendicular distance From F ke rotation axis So ini rotation exists. Ha, so ini F yang kita apply tadi. So inilah R tu. Ha, okay. So itulah top. Ha, okay. Product between F and R tu. Okay. So rumus untuk F and R adalah F R sin theta. Okay. Kenapa dia sin theta? Sebab top adalah vektor. R adalah vektor. F adalah vektor. So top adalah product between vector F and r ataupun F cross r ha, so kita dah belajarlah kalau cross product uh, Okay dia akan produce vektor jugalah which is dia akan produce vector torque dan cross product untuk cari magnitude dia nak cari magnitude of torque ha, so ini cara kita nak calculate uh, nilai torque tadi kita ambil magnitude F and r uh, kita ambil nilai F and r darab dengan sin theta sin theta theta ni siapa theta adalah angle between force dan juga r tu tadilah Okay, R tu kena ingatlah R adalah bukan radius Selalunya kita tengok R adalah radius Tapi untuk case top, R adalah distance antara pivot point Ataupun rotation axis Nah, ini nama lain dia pivot point Okay, jarak antara pivot point tadi dan juga point of force tadi Kita apply force tadilah Okay, so, apa yang awak kena take note untuk pengiraan top adalah Pertama, di mana force tu Okay, contoh pak cik ni kan nak belajar full cream dulu kan. Ha nah, ni ni pak cik ni kenapa dia letak uh, batu kat bawah ni sebagai full cream. Okey. So contoh apply of force dekat sini contoh pak cik ni dia nak angkat batu ni dia akan apply force ke bawah. Ada tak? So dia apply force ke bawah dan kalau kita tengok batu ni akan naik kat ataslah. lah. okey. So itu contoh tok lah selalunya everyday life kita Banyak contoh tok ni Awak buka pintu Pintu tu kenapa boleh buka Sebab awak ada Exist of rotation dekat hinge of pintu tu Awak nampak kan pintu dia mesti Kita hinge dia dekat wall Lepas tu kita buka dia Pintu pula macam-macam Dulu kalau ikut Pintu Kalau kita tengok cerita dulu-dulu Pintu Dia letak bar dekat sini Untuk buka pintu tu So kita tekan bar tu ke bawah Baru tolak buka pintu Sekarang pintu kita yang biasa ni Okay, kita letak hinge dekat tepi ni. Ada tiga hinge and then kita pun letak tombol dekat tepi tu. Ha, ada sebab tu kenapa tombol letak kat tepi tu? Kenapa tak letak tombol pintu dekat dengan hinge? Kan? Ha, macam tu lah. Ha, so, itu semua ada kaitan dengan torque lah. Ha, okay. So, uh, important concept untuk kita buat calculation of torque adalah pertama mesti ada nilai R. Dan kita mesti ada nilai force tu lah. Okay, contohlah kita ada... Eh, ini contoh beam a uh, beam lah. Ha, uh, beam tu macam rod lah. Ha uh, macam rod pun boleh uh, anything lah. ok contoh kita apply force at an angle the delta dekat situ. Uh, untuk make sure dia berpusing mesti ada point of rotation ataupun nama dia pivot point. Ha uh, pivot pun boleh. Hinge pun boleh. Anything yang ada perkataan pivot, hinge ataupun kadang-kadang soalan tidak bagi pivot point kita yang kena pilih lah. Okey. So, um, untuk cari top dekat sini kita tahu kita ambil saja nilai F ni tadi, kita ambil nilai r, a ha, distance antara di mana force tu dan juga ke a uh, point of rotation, a ha, sin, nah ha, adalah angle between F dengan r. Okey. Tadi madam ada bagi tahu top adalah vector. Nah ha, sebab dia cross product dia vektor bila vektor dia ada magnitude Aa, magnitude kita dah tahu dah nak cari magnitude kita guna torque fr sin theta dan juga dia ada direction okey direction ni biasalah torque ni adalah nama lain kepada tendency of a force to rotate an object about an axis okey apa maksud dia torque ni adalah Uh, keupayaan untuk force to rotate objek tu tadi based on rotational axis tadi itulah Okay so tendency ni untuk rotate rotate memang ada dua direction sahaja kan nah rotate kita boleh sama ada rotate dia anti clockwise dan juga clockwise direction untuk case ni sama juga kita masih guna lagi clock is negatif jam selalu negatif so clockwise direction kita akan dapat negative top value anti clockwise kita akan dapat positive top macam kita belajar force lah, force kalau downwards, up, uh, downwards ke kiri negatif, upwards ke kanan positif. Ah, sama juga, cuma rotate ni dia ada dua direction je, sama ada positif atau negatif. Okay, macam mana nak tentukan dia positif atau negatif? Okay, so yang pertama cuba kita tengok dulu step untuk kita calculate torque ni. Pertama mesti ada point of rotation lah, macam Adam kata cari hinge, fulcrum, point, ah, apa-apalah yang perkataan yang refer kepada point of rotation tadi. Okey. So kalaulah kita tak ada point of rotation tu, pilih point di mana unknown force ada. Ha, yang ni kita tengok dalam uh, soalan nanti. Baru kita faham. Okay, point of rotation. Contoh saya ada uh, a beam ataupun uh, a rod. A uh, hinge pada sini. Ha, contohnya kita ada, kita ada rod. Kita hinge kita, dekat situ. Okay. Lepas tu kita ada apply force 50 newton ke atas. Macam tu at an angle of 60 with the beam tu tadi. Okay. So 0.4 ni adalah, okay step tu adalah draw R from point of rotation. Ah, ha, kena faham lah. Draw R dari point of rotation ke mana? Ke arah F yang kita apply. Ya. Lah. So from situ pergi ke sini saja sebab F yang kita apply di situ pada beam. So R kat situ contoh soalan bagi 0.4 meter. So kita dah ada R. Okay, sebab kenapa nak cari R? Sebab rumus tok adalah FR sin theta. Yang penting mesti ada nilai R, mesti ada nilai F. Ada ha, ada nilai F, angle pula. So kita check angle antara R dengan F. Cuma untuk angle ni saya tak nak guna angle yang lebih daripada 90 degree. Always ambil angle less than 90 degree eh. So kita cari angle. Macam mana nak cari angle? Okay. So kita tengok uh, R ni kita panjangkan dia ke sana. So ini R kita. So ini F kita. So R ada. So angle tu adalah kita tak ambil. Yang ni kita ambil angle between F dengan R. So kita ambil 60 degree lah. Okay so. Last kali dah ada F, ada R, ada angle. So, kita calculate top tadilah menggunakan rumus F, R, sin, theta. So, contoh dalam kes ni F saya 50, R saya adalah 0.4, ok, sin, angle saya adalah 30, eh, 60 degree. Make sure degree mode lah sebab kita guna degree angle tu tadi. Dan jangan lupa, mesti ada direction lah. so kita calculate top kita dia adalah 17.32 okey dia punya unit apa okey unit untuk top kita tengok daripada dia punya a uh, rumus tu lah F Newton R dalam meter ha so Newton meter okey direction dia ke arah mana so direction untuk top kita ni dia tendency nak turn ke arah mana kalau kita tarik dia ke arah sini ha so logiknya dia akan pusing anti clockwise so dia anti clockwise so nilai tok kita ni positif okey so untuk uh, kita okey sekarang kita cuba cari resultant tok okey tok ni lebih kurang pengiraan dia force lah ha, tok adalah Uh, analogous kepada force dalam linear motion. Uh, kalau linear motion kita ada force yang boleh ubah direction of the motion ataupun kita boleh ubah shape of the motion ataupun kita nak gerakkan satu objek kita apply force. Kita nak tukar acceleration of an object moving in linear motion kita apply force. Tapi dalam case rotational uh, yang analogous tu ataupun dia analogous ni macam dia, dia lebih kurang gitu tapi tak gitu. Uh, gitu. Ah uh, lebih kurang gitu maksudnya dia serupa tapi tak sama analogous ni maksudnya kita boleh kata kalau chapter linear motion force lah yang boleh accelerate or decelerate an object tapi dalam case ni uh, rotational dia force juga disebabkan oleh force juga tapi yang te, yang yang ukur how much benda tu nak rotate adalah torque. Okey dan torque ni kita boleh cari resultant torque. Ha, sebab kadang-kadang tak semua objek ada satu je apply force untuk benda tu rotate. kadang-kadang ha, kalau objek tu terlalu besar mungkin kita ada many forces untuk help the objek tu rotate ataupun ada je everyday life situation kita torque ni Uh, hasil daripada many forces And, Contoh kita main seesaw uh, Seesaw tu apa? Jongkan jongkit Turun naik, turun naik uh, Dan kedudukan dia tu Mesti kita tengok Kalau contoh kadang-kadang kita boleh Adjust kedudukan kita Jongkan jongkit tu boleh balance Dia tak bergerak turun atau naik Kita dengan kawan kita tu balance je Ada uh, kadang-kadang kita duduk pada kedudukan uh, Kawan kita dan kita main jongkan jongkit tu Boleh turun dan uh, naik Okey, so maksudnya, mesti ada force dan juga distance of the forces lah. Ha, so kita nak tengok resultant torque. Okey, apa itu maksud resultant? Ha, resultant adalah total lah. Kita nak tengok hasil daripada semua forces apply pada suatu objek tu, ha, apa uh, arah direction of rotation kita lah. Okay, ha, ini boleh refer kepada lecture note, kita ada example 8.9. Determine a resultant torque of all the forces about rotation axis In the following problems So kita ada dua problem So problem yang pertama Ni contohlah awak ada kertas Lepas tu awak hinge dekat sini lah Dekat point O Maksudnya awak pegang kertas dekat point O Kalau nak cuba pun boleh Contohnya kita ada kertas Kita pegang hujung tu Kita letak jari kita kat hujung Cuba apply force F1, F2 and F3 Ke arah mana kita punya Kertas tu bergerak Contohlah contoh saya ada pensel dekat sini Kalau lah saya apply force pada sini So kita nampak kita punya pencil tadi dia bergerak in linear motion instead of dia berpusing. So macam mana kita nak make sure kita punya pencil ni boleh rotate. Okay, kita kalau nak make sure benda rotate, kalau kita apply force sahaja tidak cukup. Kita kena ada pivot point tu. Contoh, main dan pivot di belakang. Pivot tu maksudnya kita tekan dia di situ sampai dia tak dia tak boleh bergerak lah tempat yang pivot tu. Ha, contoh kalau kita pivot dekat sini, kalau kita cuba tolak kita punya pencil, ha, dia ada tendensi untuk bergerak. Kalau force kita dari bawah ke atas, so tendensi dia untuk bergerak anti-clockwise. Tapi kalau force tu datang daripada atas, ha, contohlah Madam ada force dari sini Tolak dia ke bawah So dia akan ada tendency untuk bergerak clockwise Direction Tapi apa-apa mesti ada exist of rotation Ataupun ada pivot point Pivot ni boleh jadi di mana-mana lah ha, Contoh kalau kita pivot di tengah pun ha, Kita masih boleh buat rotation tu tadilah ha, So kita punya pencil masih boleh rotate ha, Walaupun pivot tu di tengah okay, Contohlah kalau pivot point saya di hujung ni Force yang apply lagi sikit lah untuk gerakkan dia. Kalau makin dekat force kita apply, uh, Makin susah uh, kita punya objek untuk uh, berpusing. That's why kita kata torque tu ada relation with force tadi. So the the distance ni from the pivot point to your force, kalau makin jauh, makin tinggi tendensi ataupun nilai torque tu tadi tendensi untuk dia rotate. Okay, so make sure kita ada pivot point to make sure that the object can rotate. So kalau kita nak cari resultant top Make sure kita lukis dahulu uh, R dan juga F Okay, F dah ada dalam kita punya uh, Soalan lah uh, Contoh Kita lukis dulu separate uh, Direction of force dan juga r tu. Kita lukis dulu untuk F1 uh, Kita punya point O dulu Kita start daripada point O Ok kalau kita tengok kat sini F1 ni kat atas uh, So di jarak dia daripada point O ni Yang inilah uh, So daripada situ ke situ lah So kita boleh letak macam tu So kita letak jarak dia Ini F1 saya Jangan lukis Sekalian tu lah jawapan ni okay. So itu F1 ke atas Tapi point O kat bawah kan So kita boleh kata ini adalah jarak kita lah R2 tadi okay. okay So itu untuk F1 Kalau kita ambil F2 pula Okay lukis dulu point O Okay Dot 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 Kita punya F2 sini Tapi dia ke atas lah Okay So next kita punya F3 Okay next kita punya F3 This is point O kita And then F3 kita ni Dia sama Uh, pada paksi yang sama dengan point point O. Oh. Kita lukis separate supaya kita boleh tengok angle antara F dengan R tu tadi. Okey. So, um, kita sebel, bila kita nak cari resultant torque, kita buat table tu. Table tu mesti ada force lah ni. Uh, list of force kita tadi F1, F2, F3. Kenapa pula ada list of force? Sebab kita ada torque hasil daripada each forces tu. Okey, selepas column force kita ada column torque. Okey, torque tadi kita nak guna rumus yang inilah FR sin theta lah. Okay. So, contoh kita ambil force yang pertama. So, F dia adalah 30 lah. Ha, kejap lagi, negatif positif tu kita tengok sekejap lagi. Kita ganti dulu dalam rumus. Kita tengok F. Okay, F untuk masukkan dalam rumus F R sin theta kena faham saya nak magnitude F magnitude R sin angle between F and R magnitude sahaja jangan risau F tu ke kanan ke ke kiri ke atas ke bawah jangan risau direction dia kita nak magnitude of force sahaja untuk positif negatif kita tentukan based on dia nak rotate tendency nak rotate uh, tendency nak rotate clockwise or anti clockwise sahaja Okay, first thing first masukkan nilai F dahulu. So F1 tadi kita ada 30 Newton. So dah masuk 30 Newton. Lepas tu kita kena darab dengan R. R adalah distance between axis of rotation. Ah ha, ini axis of rotation saya. Okay, ke F. Okay, so macam mana kita dapat 3 meter? Ah ha, dalam soalan tu dia dah tunjukkan bahawa from here until here ini adalah 3 3 meter. Ah ha, so kita dah dapat dah R kita 3 meter. Next, sin angle. Angle between R dengan F. Ha, kalau kita tengok angle between them adalah 90 degree. Okay, so untuk calculation ni, um, saya lagi suka kalau kita masukkan angle tu. So kita ada 30, 3 sin 90. Ha, so, bila kita kira sin 90, kita akan dapat 1. That's why dia punya calculation ni, dia tak tunjuk sin 90 sebab dia tahu sin 90 adalah 1. Tapi, better kita tunjuk. Okay. Next, Top adalah vektor, so kita kena tentukan direction of the vector dia positif or negatif. Okay, so kalau awak ada kertas dengan awak, cuba awak tarik dia ke kanan. Ha, so, dia punya tendency lebih besar untuk bergerak clockwise direction. So, clock is negatif. Ha, so, that's why dia punya nilai top kat sini negatif lah. Okay. So, yang kedua untuk force yang kedua pula. Nah, nanti kira tu boleh kira kejap lagi. Okay, force yang kedua kita ada nilai dia 10. So, masukkan dulu 10. FR. R kita. Distance daripada force dan juga kita punya uh, R. Okay. Untuk kes ni, awak kena ingat macam ni. Uh, dia punya definition adalah product between force and its perpendicular distance kalau tengok arc saya yang saya ambil ni mesti perpendicular dengan force tadi. Okey, sekarang ni force saya ke atas maksudnya arc yang saya kena ambil adalah inilah. Ah yang perpendicular kepada dia. Okey. So, perpendicular distance from F2 ke ah ni F2 ke point of axis. Ah ni ke sinilah ini point of axis saya. Okey, daripada soalan tu saya dah tahu ini adalah 5 meter. Okey. So, ini adalah 5 meter saya lah okay aso sama juga dia punya angle adalah 90 so kita tulis dia sebagai tan 5 sin 90 Okay. positif atau negatif ah so kali kita tarik dia ke atas awak kena cuba benda ni awak kena letak tangan awak dekat pivot tu cuba tarik ke atas so dia ada tendency untuk bergerak anti clockwise direction that's why dia positif Okay. so F3 pula kita ada 20 ha ni So f kita 20. Okey r r adalah perpendicular distance from the f3 to point O. Dia mesti perpendicular distance. Okey sekarang ni kita punya f ni dia direct ke O macam tu. Jadi tak ada perpendicular distance. Maksudnya dia parallel to O. Okey. So bila dia parallel to O dia tiada nilai r yang perpendicular tadi. Okey contoh kalau kita nak kata direct, uh, dia punya distance from f ke point O ha, kita tahu dia adalah tiga. Walaupun kita tahu dah distance dia daripada R, F ke O3 tapi dia punya angle, sin angle between F and R tu sebab ini direction R dan F direction ke bawah juga dia sin 0. So kalau calculate sin 0 awak akan dapat Z 0. Ha. So yang penting kita tahu angle lah. Ha, so selalunya kalau kita tahu uh, F tu apply same direction with R, kita memang tahu dia 0. Tapi kalau nak buat juga by calculation, awak boleh ambil nilai F dan jarak antara F and point O. Tapi angle dia kena check lah. Ha, angle dia 0 degree. Okay, so tadi kita nak cari resultant top ataupun... Kita nak cari hasil total torque kita ha, So selalunya saya akan tambah satu lagi petak kat sini Kat bawah ni saya akan cari resultant total torque lah Total torque kita So yang atas tu bila awak calculate Awak akan dapat Negatif 90 Tambah dengan 50 Tambah dengan 0 Okay so Kita dapat negatif 40 Newton meter Okay So negatif tu refer kepada Clockwise direction lah Okay, so macam itulah pengiraan resultant top. Untuk soalan B, kita ada uh, sama juga kita punya soalan dengan soalan A tadi. Cuma, kita punya kedudukan force tadi, uh, dia ada yang miring lah at an angle. Uh, dia punya kedudukan ada at an angle with kita punya axis of rotation. Itulah with respect to axis of rotation. Okay, masih sama. Kekalkan apa yang awak dah belajar. Masukkan magnitude of force. Masukkan magnitude of R. R tu mesti dia direction dia. Uh, yang bukan parallel tu. Rotation of axis lah. Ha, sebab kalau dia parallel. Dia takkan dapat nilai top. Ha, dia mesti ada angle between the force. Dan juga radius tu tadilah. Yang perpendicular with your force. Okay untuk soalan B. Saya tunjuk dekat sini. Uh, kita lukis dulu by parts untuk F1, untuk F2 dan juga untuk F3. Okey, sebab soalan ni dia tak bagi angle tu, takut tak nampak. Okey, sekarang saya punya point O adalah di tengah, ditukar dia punya axis of rotation dia berada di tengah. Okey. So saya punya F ke atas ni, so ini adalah F saya, F1. Okey. So R saya yang perpendicular tu Uh, axis of rotation lah. Uh, so ini arc saya lah. Okay, so arc saya ni 3 meter. Okay, untuk F3. Uh, so dia guna F3. This one. Okay, kalau kita tengok dekat situ, kita lukis asing selalu akan membantulah. Okay, so ini axis of rotation saya. Uh, tapi F3 saya ke sana. So ini F3. Okay, arc saya yang mana? Uh, arc saya awak panjangkan jadi daripada axis of rotation. Uh, so ini arc saya. Okay. So, arc yang saya guna adalah yang inilah From here to here Ini arc saya tu So, angle yang mana? So, angle yang kita akan guna adalah angle situ Sebab kita better kita guna angle Yang less than 90 degree Okay untuk yang ini Ini adalah F4 Okay so uh, Macam biasa kita lukis dulu axis of rotation kita Itu axis of rotation Okay so kita punya F tu Dia ke arah sana F4 Ha, kalau tengok dia parallel kepada dia punya R tu lah. Ha, so kita dah boleh expect lah yang dekat sini torque dia akan jadi 0 lah. Ha, kita, maksudnya axis of rotation kat sini dia tarik ke bawah. Ha, kalau kita tarik sahaja along axis of rotation, kita tak akan dapat any turning effect. Okay. So daripada sini, ha, kita boleh cari nilai torque tu lah. Okay. So uh, awak kena buat table lah. Ha, basically kita akan buat table yang ini ha, Cuma sebelum sampai ke table ni Kita perlukan angle tadi Okay so angle yang penting dalam Case ini adalah angle untuk F3 ni lah Okay so kalau tengok Angle yang ini dia akan sama Dengan angle yang di dalam ni lah ha, So ini triangle sahaja Okay ha, so kita tahu sini Adalah 3 meter ha, Sini adalah 5 meter lah. Ha, so kita nak cari Angle di sini kita ada 3, saya ada 5 lah Opposite over adjacent Okay, tua So, kita boleh guna tan theta equals to opposite over adjacent Okay, so angle yang kita dapat adalah Okay, so bila kita klik-klik ni, degree mode sahaja Okay, shift tan Opposite over adjacent tadi lah So, kita dapat angle kita 30.96 degree Okay, so angle kat sini adalah 30.96 degree which is samalah dengan angle ha, yang dekat sini. Ha, ini pun 30.96 degree ha, sebab dia opposite kan dengan yang dalam tu. Okay, so sekarang ha, kita nak kira top ha, macam biasa kita ambil top F R sin theta F1 30 R 3 sin angle adalah 90 degree. Okay, top ini pula F r sin theta f3 20 r a ah, distance between point of force ke axis of rotation so itu adalah ni 5 sin 30.96 okey ah, this one top dia adalah f4 25 r ah, r dia distance from here to here lah kalau nak cari distance daripada situ ke situ kita tahu yang ini 5 yang ini T 3. Ha, so kita guna theorem Pythagoras. Kita ambil 5 square tambah 3 square. Ha, square root answer. Ha, so kita dapat sini 5.831. Ha, so R dia adalah 5.831. Cuma sin. Cuma case yang ini sin 0. Eh, angle between F Cuma sign dia angle be, cuma angle between F dengan R ni 0 degree so that's why I dapat 0 Newton meter. Okey, lepas tu kita letak direction. Ah, ha, so kalaulah kita ada force tarik dia ke kanan ni, so kita tendensi untuk dia bergerak adalah anti clockwise. Ah, ha, kalau yang ini kita tarik dia ke bawah, kita hold benda tu kat sini. Ini pivot kat sini. Cuba kalau kita pegang pencil, kita tekan kat situ, Ah, ha, kita apply force ke bawah. So logiknya dia akan Uh, ada tendensi untuk bergerak anti clockwise juga. Okey, sini salah. Ha, ini kalau clockwise direction clock always ne negatif. Table, uh, abaikan yang atas ni kalau awak pening. Okay, saya dah tunjuk satu-satu. Yang penting table ni ada F, ada top tadi. Uh, always tulis lah. Uh, top equals to FR sin theta. Supaya kita ingat cara kira kita. Ah, uh, so, kita kira kat sini. Ah, uh, ni better kita letak. Uh, 30 3 sin 90 So dapat negatif 90 Yang ini Abaikan yang ini So kita guna kita punya Okay, kita guna kita punya pengiraan lah 25 sin 30.96 Okay, so should be kalau kita calculate kita dapat nilai yang sama lah Apa-apa kita kena cuba juga calculate Supaya kita tak salah lah Okay, so saya dapat 51.44 Okay, 44 kat sini Okay, so Aa, yang bawah ni zero sebab kita dah tunjuk tadi. Masukkan dalam table ikut apa yang kita dah buat. So kat sini saya boleh cari total top dia lah. Total top negative 90 plus 51.44 plus 0. So you will get your total top adalah kat sini. Aa, cuma dia akan lain sikit lah sebab kita dapat 0.44 kan. Aa, so kita akan dapat 38. 4 Newton meter Negatif Because Clockwise type So itu sahaja untuk kita punya kelas hari ini uh, Ini mungkin ba baru Sangat baru untuk awak Namun Kita cuba Step by step Cuba fikir Kenapa benda tu macam tu Kenapa benda ni macam ni If you cannot answer the why uh, bolehlah lah uh, Message madam Supaya kita boleh Sama-sama selesaikan masalah awak Okay See you next session